Kok bodoh tu? Tak comel-comel tu kok? Tak, pendek-pendek. Tak comel pun bodoh lah. Kalau aku tengok comel tu, aku tak kenal. Kalau comel aku mah. Oh, tak comel mana? Bagi aku kalau aku tengok comel tu, yaudah lah. Apa aku tengok uduh? Yang senyadam, buai nak. Dia komen biasa. Sudah, dah, sudah tu. Kenal tak budak tu? Sudah. Ila. Oh babi ya tu. Dah budak aku. Asyik-asyik nak baloh lah. Budak tu. Tak kenal lagi? Sudah. Dah budak ni. Vira cantik gila. Siapa Vira? Bukan Vira. Ni apa? Seroja. Dok ah. Seroja. Oh Seroja. Ingat ke dok? Okay. Tadi dok. Lipit. Okay. This is dog. Then I'm Anik. Yeah, I'm Seroja. Sejora. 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 Seroja. Sejora. Bukan Sejora. Yes, Sejora. Ni tu lah yang asyik jerit je. Pakit bibi aku. Lawa bibi. Korang ada tak? Korang ada tahu tak macam mana nak mengelakkan masalah bibi yang anik bibi ni tu? Sakit, Mat. Mat, sakit. Sakit, Mat. Anik pakai lipstick ke? Tak, tak. Dia filter. Filter bibi. Pakai lip balm tak ni? Tidak. Tak pakai. Jangan merokok. Ani dah stop bibi rokok. Sangat, jadi bibi, pergi kat bibi. Ani pakai braces kat bibi Ani. That's a good idea. Kat mana ada buat tu? Kat mana tu dengan siapa? Dengan Seroja? Hari ni Fira busy sikit, jadi Ani buat dengan Seroja. Vaseline, Vaseline. Ani dah pakai semua tau. Ani dah pakai Vaseline, Ani dah pakai semua yang tu. Dia still merekah, dia still terbelah. Ani tak tahu nak buat macam ni. Messi or Firashas? Messi, Messi. Dia bukan Fira. Nama dia ni... Wow.